Daripada operator sampai ke manager level, semuanya happy. Apa yang diorang tunjuk ajar, senang faham. Method yang diorang ajar tu senang faham. Senang boleh terima. Sebab tu memang happy sangatlah. Sam, apa khabar hari ini? Baik. Ya. So, apa kamu rasa ini dua hari Sam married KPI punya bankil? Okey, yang ni company ni something baru kita dengar dan baru kita datang ke training ni. Boleh katakan begitu baguslah. Okey, sebab daripada operator sampai ke manager level, semuanya happy. Dan apa yang diorang tunjuk aja senang faham. Dan easy to understand dan semua corporate. Saya tak pernah tengok operator boleh bercakap dengan depan, tapi kali ini training ni dia boleh cakap lagi bagus. Okay, so kamu rasa gembira tak? Really really happy. Why? Kenapa? Sebab apa yang method yang orang ajar tu senang faham. Senang boleh terima. Sebab tu memang happy sangatlah. Okay, terima kasih kepada sokongan kamu. Saya haraplah kamu akan berjaya dalam kerja. Ya, terima kasih. Terima kasih.